Saya ada pergi ceramah baru ni, ada satu program dekat saya punya prospek punya office lah. So dia cerita pasal, ustaz tu cerita pasal masa. Dia cerita pasal hidup kita ni sebenarnya dianalogikan macam bisnes lah. Sebab tu dalam Quran memang ada sebut kan, urus niaga kita dengan Tuhan. Okey. Dan apa poin yang saya nak cerita adalah dari segi masa. So dalam surah Wal-Asr kan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wal asr, demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. So, maksudnya kan, bila sebut masa ni, dia akan impact dengan untung rugi. So macam saya cakap tadi, kita dah sampai ujung bulan 10. Tiba-tiba dah, alamak, bulan 10 dah. So diberi masa daripada bulan 1 sampai bulan 12. So dah bulan 10. Kita tak tahu lagi ni sampai tak sampai ujung tahun ni. Okey, macam-macam. Kalau Allah nak bagi, dia bagi. Kalau tak nak bagi, kita pun tak tahu. Tapi bagaimana kita gunakan masa yang ada ni untuk kita all out. Berbalik kepada saya punya apa yang saya selalu sebut, siapa kat sini dia dah selalu dia bila dia buat kerja ni kan, maksudnya dia betul-betul fokus dengan kerja dia. Masuk fokus dengan kerja ni, dia tahu macam mana preparation, dia tahu macam mana dia mula kan, dia tahu macam mana dia progress, dia tahu atau sedar macam mana dia ending, dan dia tahu macam mana dia buat follow up, follow through, ataupun diagnosis, ataupun evaluation. Okay. Saya tak sure you all betul-betul lalui tak proses ni, ataupun lalui saya tak sedar. Kebanyakannya bila saya tanya, dia lalu tapi tak sedar. Okay. So dalam bisnes biasanya, kalau last quarter ni, dia bukan setakat nak kejar ending tahun tu tau, tapi dia dah juga fikir pasal tahun depan. Okay? Jadi siapa-siapa yang dah ada client base, siapa-siapa yang dah ada prospek, prepare sekali untuk tahun depan. Bila you buat appointment, terus slot in, katalah tak boleh bulan ni, tak boleh bulan depan, tak boleh bulan 12, terus bulan 1. Masukkan tu dalam you punya sistem database yang kita suruh you guna tu. Okay. Proses ni tak boleh stop. Okay. Cuma macam saya cakap tadi, biasanya kenapa dia tak konsisten? Ingat tak framework 5 yang saya share kat depan itu? Purpose untuk apa? Set direction. Motivation untuk apa? Untuk kita start. Untuk kita start. Maksudnya, kalau katakanlah benda tu tak beri manfaat pada you ada motivation tak nak buat? Kalau you tahu benda tu tak beri manfaat pada you ada motivation tak nak buat? Okay. Tapi ada banyak juga benda yang tak beri manfaat tapi kita buat. Kan? Benda-benda yang lara kan, tak perasan tau. Sebenarnya tak bermanfaat pun. Tak banyak manfaat pun, tapi kita keep on buat. So itu benda lain. Nanti saya akan sentuh yang tu kemudian. Okay. Belief untuk apa? Keep on going, keep on consistent. So kebanyakannya bila you stop ataupun you rasa macam slow down, you check you punya belief pada you punya goal. Especially bila ujung-ujung ni kan. Alamak, rasa sempat tak sempat. So check balik you punya belief. You sandarkan pada siapa? You sandarkan pada you punya capacity, ataupun you sandarkan pada siapa yang beri rezeki. Okay. So ada beberapa poin yang saya nak kongsikan hari ni. Pertama sekali, konsep memiliki. Sebagai seorang hamba, kita tak berhak untuk memiliki apa-apa pun. So jangan merasakan benda tu milik kita. Tak ada benda yang benda milik kita pun. Kan? Semuanya Allah punya, dan dia bagi, dia boleh balik, tarik balik. Kan? Jadi antara benda yang untuk mengurangkan rasa pressure adalah sebab kadang-kadang kita hilang apa yang kita ada, ataupun kita tak dapat apa yang kita rasa kita layak. So bila tazkirah tu dia trigger saya, ini antara cara macam mana kita nak mudah untuk accept apa yang berlaku. Sebab apa? Sebab katalah kita buat tak dapat, kan? Kita tahu tak apa. Kalau dapat pun bukan kita punya, tak dapat dah memang bukan kita punya pun.
Tapi tak bolehlah because of benda tu kita tak buat apa-apa langsung. Okey. Tu yang pertama. Yang kedua, dari segi masa tadi. Kan? Maksudnya, bila melibatkan untung rugi ni, you kena check masa. Sebab masa ni adalah modal paling besar. Ramai orang bila you test, kalau katakanlah you jumpa prospek ke kawan-kawan ke apa kan, tanya, suka meniaga tak? Ada rasa nak meniaga tak? Tanya feedback dia. Saya pernah tanya, saya kadang-kadang selalu juga tanya, you tahu tak apa jawapan dia? Masalah, kenapa tak meniaga? Masalah apa? Masalah modal. Ramai orang refer pada modal ni, modal apa? Duit, ringgit and cents. Tapi sebenarnya Allah bagi modal paling besar, semua orang ada, tapi orang tak guna. Kenapa tak guna? Tak perasan atau tak sedar. Sebab apa? Sebab tak ada ilmu. Saya pernah kongsikan pada daur saya tu, macam mana kita nak tahu itu adalah opportunity. Saya tak ada cash lah. Ada cash tak? Ada cash tak? RM50 ke? Pinjam sekejap. Ada? Bawa. Ada meh. Pinjam sekejap. Tak ada cash. RM10. Ada RM50 tak? Tak, bukan. Saya nak sekeping. Ada? Saya nak demo sekejap. Ada? Jom keluar sekejap. Saya dalam ni. Okey. So sekarang ni ada Mal? Ada kan? Meh, pinjam. Okey. So, dah. Katakanlah duit 2 keping ni diberikan kepada budak umur setahun. Apa dia buat? Apa dia buat? Umur setahun? Takkan setahun beli kandy. Masuk dalam mulut. Kan? Sebab dia tahu apa semua masuk dalam mulut. Especially kalau dia lapar lah. Okey. Dia tak kisah RM50 ke RM10. Okey. So now, katakanlah budak umur, orang dewasa. Bila dia dapat benda ni, apa dia buat? Tak kisahlah dia spend ke apa. Tapi maksudnya, nilai dua benda ni kepada budak umur setahun dengan kepada umur orang dewasa sama ke lain? Lain. Sebab apa lain? Maksudnya, orang umur setahun, dia tak ada ilmu pasal duit. Dia tak tahu nilai dia. Orang yang dewasa ni ada ilmu. Maksudnya tahulah. Sama juga dengan opportunity. Macam mana kita nak tahu itu adalah opportunity? Kita kena tahu itu opportunity. Kita kena kenal itu opportunity. Baru kita tahu. Sebab tu orang yang tak nampak opportunity tu, because bukan dia tak nampak, bukan dia tak rebut, dia tak kenal. So hari ni saya nak you kenal you punya opportunity paling besar, iaitu masa. Masa. Modal masa tu. Kalau budak kecil tak kisah, dia tak kenal masa tu. Tapi kalau kita dewasa, dan Abu cerita pasal zaman tadi, dia rasa kalau cerita pasal zaman ni ada masa lagi ke? Daus cerita tadi, Daus pula apa? Abu cerita tak ada masa je lah. Okey, tu nombor 2. Pertama tadi apa? Kan, korang ni mudah lupa lah. Bukan, sebelum saya cerita pasal ilmu tadi, pasal purpose lah. Purpose kita kena clear. Okey, balik pada purpose balik. Tadi ilmu, modal masa tadi tu. Modal masa, maksudnya you kena kenal you ada modal. Jangan lepaskan gitu je. Okey. Kita back pada purpose. Okey. Yang first tadi pasal memiliki. Memang betul, tujuan kita hidup ni bukan untuk memiliki. Kan? Bila Ustaz cakap kita bukan memiliki, saya rasa macam betul juga. Kenapa kita frust? Sebab kita rasa macam benda yang patut kita dapat, kita tak dapat. Benda yang kita dapat, hilang. Kita akan rasa frust lah. Tapi kalau benda yang kita tahu kita bukan pemilik mutlak benda tu, kita akan rasa apa? Lebih release, betul? Okey. So, dia berbalik kepada kita punya niat. Sebab purpose ni direction is niat lah. Okey. Bila sebut pasal memiliki ni, kan, dia relate juga dengan kita punya purpose. Kalau macam tu, kenapa kita nak kejar? Dah bukan kita milik-milik. Betul tak? Tak payahlah buat apa-apa. Tak payahlah kejar. Okay. Tapi dalam Islam, kan,
dia ada beberapa perkara yang kita kena faham bab dunia ni, iaitu dalam Islam boleh dibenarkan tak kita ni sampai meminta-minta? Okay. Dalam Islam kena jaga maruah. Dalam Islam kena ada usaha untuk infak. So ustaz tu pesan, dia kata setiap hari kita keluar rumah, kita pergi bekerja cari rezeki ni bukan untuk kita rasa memiliki tu. Okay? Dia cakap kena betulkan niat. Pertama sekali, cari rezeki ni untuk jaga maruah supaya tak meminta. Ya, jaga maruah, tak meminta-minta. Dan satu lagi, gunakan benda tu untuk infak pada jalan Allah. So itu antara niat yang kita patut kena betulkan setiap hari. Okey, saya nak tanya soalan. Kalau katakanlah you ada clear niat ni, clear purpose ni, kan? Bagaimana dengan dia punya motivation? Apa yang you akan dapat sekiranya you start buat benda ni? Maksudnya you buat dengan niat yang tadi. Maksudnya ada tak something yang you akan dapat? Agak-agak boleh bagi motivation kat you tak? Okay. So kalau boleh, tak payahlah nak bagi nak dapat tahu aku tak ada motivasi ya. Tak payah. You faham benda ni, sepatutnya you mesti ada motivation. Especially bila cerita pasal tidak meminta-minta, kan? Dan infak pada jalan Tuhan. Dan dalam Quran pun banyak disebut dalam Quran berkaitan dengan bisnes ni, dengan berniaga ni, kan? Surah Jumaah ada. Lepas tu ada, dia kata dalam satu ayat tu, kan, maknanya perniagaan yang takkan rugi, confirm untung. Berniaga dengan siapa? Berniaga dengan Tuhan. Okey. So nombor 3, berbalik pada ilmu tadi tu. So sekarang ni, katakanlah duit ni dekat bawah, berapa nilai dia? Tetap RM50, kan? Duit ni dekat dalam poket, tetap RM50. Duit ni dalam longkang, tetap RM50. Untuk orang yang kenal dan orang yang menilai benda tu. Okay. Jadi pertama kita kena kenal benda tu lah. Kedua, kalau duit you ni RM50 lah, masuk longkang, kalau longkang jatuh masuk longkang, you ambil tak? Why? Sebab tahu ada nilai. So sama lah juga, duit dengan masa ni, mana lagi bernilai? Sepatutnya you faham semua masa. Tapi bila kita praktis, kita banyak kejar duit tapi banyak buang masa. Ya? Saya pernah dengar Haji Sarun dulu pernah cakap dengan saya. Dia kata, biar buang duit, jangan buang masa. Sebab duit kau boleh cari, masa tak boleh cari. Clear? Okay, lepas ni saya tak nak you buang masa. You kena faham, buang masa ni biasanya bila you tak sedar, benda tu shock. Why? Because kita tak plan kita punya kerja. Kalau you plan you punya kerja, insya-Allah you akan kontrol. Sebab tu kita ni, kan, kita ni patut bersyukur. Sebab apa kita ke? Sebab masuk waktu je kena solat. Sebenarnya pada saya, bila saya faham benda ni, setiap solat tu adalah masa untuk kita reset. Faham tak? Faham tak? Kan kita lawa-lawa, tiba-tiba dia suruh hayya 'alas solah, hayya 'alal falah. Kan trigger. Bayangkan kalau tak ada solat, memang laros sepanjang masa lah. Faham tak? Jadi saya nak betul-betul faham pasal modal masa ni. Kita masa tak panjang, kita ada 2 bulan je lah tinggal. Okay? Whatever you nak. Dan kalau boleh saya sarankan, kalau boleh lah, selain daripada naikkan komisen, mesti kejar bonus. Sebab bila kejar bonus ni, you akan dapat, pertama sekali, you punya confident level bahawa bisnes ni memang really can aku kata boleh tambah you punya income, bukan setakat sikit. Yang kedua, saya nak latih supaya kita ni tak sayang dengan apa yang kita ada, kan? So kita keep on bagi-bagi-bagilah. Okay? Sebab apa? Kadang-kadang kalau kita rasa kita tak ada, kita kurang, kita rasa macam apa? Bila kita rasa kita kurang, kita rasa susah nak bagi. Tapi bila kita rasa kita di abundance, macam-macam kita ada, kita easily nak bagi. So latih lah. Okay? So itu saja kita start kita punya WBC.